Okey, assalamualaikum. Selamat sejahtera. Kita nak sambung lagi kita punya tutorial. Sekarang hari ni kita masuk tutorial 2.7A. Okey, impost dan diet impost. Tapi hari ni nak sentuh tentang impost dulu. Okey. Jadi, kita tengok tutorial kita. So pastikan pelajar-pelajar dah download dan mula menjawab soalan-soalan dia. Okey, kalau kita tengok kat bawah ni. Sila buka description kat bawah untuk download soalan ni. Okey, kita tengok nombor satu. Definisi impuls dan formula dia. Okey, so impuls. Impuls tu apa? Oh, tak nampak pen ni. Impuls dalam buku ataupun secara definisinya ialah perubahan momentum. Okey. So, bila sebut perubahan momentum, bermaksud formula dia ialah MV tolak MU. Impuls. Tak salah saya, silibus yang baru dia punya simbol J. J sama dengan MV minus MU. Ha, momentum akhir tolak momentum awal. Sebab tu dikatakan perubahan perubahan momentum. Okey, itu je. Jadi, hitam. Okey, so J sama dengan MV tolak MU. Jadi kita tengok soalan kita. Okey, yang kedua. Sebuah lori jisim 1000 kg bergerak dengan laju 80, tiba-tiba tekan brek menyebabkan laju dia menurun. Okey, biasanya perubahan momentum ialah yang berubah biasanya laju. Okey. Halaju akhir dengan halaju awal. Jisim biasanya tak berubah. Boleh juga jisim dia berubah. Contohnya seperti roket. Apabila roket tu terbang ke atas ataupun naik ke atas, jisim dia akan semakin berkurang sebab dia punya bekalan api dah keluar banyak. Jadi jisim dia semakin berkurang. Jadi kalau nak kira yang itu, cerita dia panjang. Jadi untuk silibus SPM, biasanya kita perubahan halaju. Okey. Jadi dari kes itu, dia minta hitung impuls. So, impuls ialah MV tolak MU. Kita ambil terus. Okey, jisim dia 1000. Laju akhir dia. Laju akhir dulu. Laju akhir ialah 10. Tolak 1000 darab halaju awal. Halaju awal dia ialah 80. Okey, jadi dari sini kita dapat 70,000. Negatif. Kenapa negatif? Sebab yang kecil tolak besar lah. Okey, kg ms negatif 1. Okey, satu yang special tentang impuls ni ialah dia punya unit. Okey, soalan SPM pernah tanya, apakah unit yang sama dengan momentum? So, impuls ialah kuantiti fizik yang mempunyai unit yang sama dengan momentum. Sebab impuls ialah perubahan momentum. Unit dia sama. Okey. Ini ialah impuls bagi soalan nombor 2. Kita tengok soalan seterusnya, soalan nombor 3. Okey. Sebiji bola berjisim 0.2 kg disepak dengan laju kemudian tanduk. Okey. Kita lukis sikit kalau kita tak nampak Mula-mula bola tu dia bergerak dengan hal laju 70 ms negatif 1. Okey, lepas tu dia ditanduk menyebabkan dia melantun semula. Melantun semula dengan laju 80 ms negatif 1. Okey, jisim tak berubah lah 0.2 kg 0.2 kg. Okey, berapakah impuls? Jadi sama juga MV tolak MU. Okey, impuls. Okey, mana akhir, mana awal? Ini halaju awal. Lepas tu, ini halaju akhir. Jadi, halaju akhir kita ialah okey, 80 mass 0.2 darab 80. Okey, nak letak negatif boleh, tak ada masalah. Tak nak letak negatif pun, kita boleh tengok nanti kemudian. Okey, lepas itu tolak dengan halaju awal. Halaju awal ialah 0.2 momentum awal darab dengan 70.
Okey, dekat sini ada sedikit benda yang kita kena alert. Okey, disebabkan dua-dua arah ini berbeza, okey, jadi salah satu kita kena letak tanda negatif. Kita nak letak tanda negatif kat 70 boleh, nak letak tanda negatif dekat 80 pun boleh. Okey, nak mudah saya letak dekat 70 supaya jawapan akhir saya dapat positif. Nak letak dekat sini pun boleh, tak ada masalah. Akhirnya dapat jawapan negatif, tetapi nilai dia tetap sama. Okey. Jadi kalau saya letak dekat sini negatif, bermaksud saya kena tambah. Walaupun perubahan momentum MV tolak MU, tapi saya kena tambah sebab salah satu arah dia berbeza. Bila arah berbeza, tolak negatif akan ditambah. Jadi kalau kita tambah dua-dua momentum ini, kita akan dapat 30 kgms negatif 1. Okey. Itu soalan yang ketiga. Seterusnya, soalan yang keempat. Okey. Bola dipukul dengan daya 300 Newton, masa impak ikut lajak. Apa benda masa impak ikut lajak ni? Okey, dalam bahasa Inggeris kita panggil dia follow through. 0.02 saat, hitung perubahan momentum. Okey, MV tolak MU. Dan sebenarnya dia juga membawa maksud FT. Mana datang FT? Okey, kita pusing balik dari formula F sama dengan MA. Formula sebelum ni. Jadi pecutan ialah V tolak U bahagi T. Kalau korang ingat lagi lah. Jadi itu yang dapat MV tolak MU bahagi T. Okey. Jadi T ni bawa naik atas. So FT sama dengan MV tolak MU. Ini bermaksud impuls juga ada formula lain, iaitu FT, force times time. Okey. Jadi ini yang ramai terlepas pandang. Oi, makin hitam ah. Nanti kita bersihkanlah. Okey, jadi impuls juga sama dengan FT. Okey, daya dia berapa? 300 Newton. Dengan ikut lajak, sifar perpuluhan sifar 2 saat. Jadi kita dapat 6. 6 dekat sini kita boleh tulis kgms negatif 1 pun boleh. Okey, ikut unit momentum ataupun force dalam unit Newton, T dalam unit saat. Kita boleh tulis juga 6ns. Okey. Itu soalan nombor 4. Soalan nombor 5. Okey, yang terakhir. Okey, sama juga ikut lajak. Formula yang sama juga. Force darab dengan masa. Okey, bola dengan jisim 0.045 dipukul dengan 270 Newton. Follow through. Okey, hitung laju bola tersebut. Oh, dia minta laju. Okey. Jadi FT, oh sorry, FT sama dengan MV tolak MU. Ni, sama. Jadi daya dia 270 Newton F darab dengan 0.005. 0.005. Okey, mesti sama dengan MV minus MU. Dan MU ialah sifar. Kenapa eh? Sebab hal laju awal bola ni tengah berhentilah baru dipukul. MV, M kita berapa? 0.045. 0.045 darab dengan V yang kita nak cari. Jadi daripada formula ini kita bolehlah dapat V sama dengan 30ms negatif 1. Okey. Sebenarnya conclusion kita pada malam ini, impuls ialah perubahan momentum. Dan impuls ada dua formula, iaitu MV tolak MU. Okey, momentum akhir tolak momentum awal, sebab tu nama dia perubahan momentum. Satu lagi ialah daya darab masa. Masa ini ialah masa ikut lajak. Nanti kita akan masuk bab yang seterusnya, apa benda sebenarnya ikut lajak tu. Okey, jadi itu sahaja pada hari ini. Dipersilakan untuk membuat latihan. Sekian, terima kasih.